Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa alihi wasahbihi ajma'in. Yang saya hormati Tuan Ketua Imam, Tamusi, seluruh jamaah kuasa muslimin Masjid Masura, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah. Pada malam ini izinkanlah saya untuk menyentuh tentang nikmat Allah dalam tajuk refleksi tahun baru, menghitung nikmat Allah. Barangkali tidaklah terlewat untuk saya menyentuh tahun baru walaupun kita sudah di akhir bulan baru, tahun baru. Kita mulakan dengan ayat surah Fussilat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi al-lailun nahar wasyamsu wal-qamar la tasjudu asy-syamsi wal-qamar wasjuduu lilladzi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Shadaqal azim. Di antara tanda ayat Allah ialah malam dan siang, matahari dan bulan. Jangan kamu sujud kepada matahari, jangan kamu sujud kepada bintang, kepada bulan. Bersujudlah kepada Allah yang mencipta mereka semuanya. Sekiranya hanya Allah yang kamu menyembah. Dan hari ini bulan, bintang, matahari, kita antara tanda-tanda Allah yang kita gunakan untuk pengenalan tahun, takwim dan sebagainya. Alhamdulillah, kita telah mula masuk tahun baru 2024, hampir sebulan. Dan apabila tahun baru telah bermula, maka 1 tahun lagi lah usia kita berkurangan. Dan itulah falsafahnya. Malam ini saya mengajak tuan-tuan saya juga untuk kita merenungi nikmat Allah yang terlalu banyak pada kita sejak kita dilahirkan oleh ibu dan sampai hari ini. Nikmat yang berganda-ganda dengan nikmat Islam, nikmat iman, nikmat taqwa, kesihatan, keamanan, makanan dan sebagainya. Mari kita lihat sejarah diri kita sendiri. Kita mulakan ayat surah Insan. A'udzu minasyaitonir rajim. Hal atal insanu hinum min ad-dahr lam yakun syai'an mazkura. Apakah tidak ada pada manusia satu masa yang dia tidak dapat disebut dengan apa sekalipun? Inna khalaqal insana min nutfatin amsyaj nabtalih baja'alnahu sami'an basira. Dan kami jadikan manusia daripada nutfah yang bercampur. Nabtalihi, supaya kami uji dia, dan kami jadikan kepadanya pendengaran dan penglihatan. Inna hadainas sabil, dan kami tunjukkan jalan padanya, imma syakiran wa imma kafura, dan manusia diberi pilihan untuk memilih jalan syukur ataupun jalan kufur. Setiap pilihan ada akibat masing-masing. Inna atanil kafirina salasila wa lahum masaira. Dan sesungguhnya orang yang kafir kami sediakan salasil, rantai yang panjang, wa ulalan, belenggu di atas lehernya di akhirat nanti, wa sa'ira, dan api neraka yang panas. Innal abrar, adapun orang yang melakukan kebaikan, innal abrar sabun min kasin kan mizajuha kafura, dan sesungguhnya orang yang melakukan kebaikan dia akan dimasukkan surga, dan dia minum dalam surga itu dalam bekas yang arak bercampur dengan kapur. Dan itulah sejarah kita, tuan-tuan. Mari kita lihat sejarah kita malam ini. Inilah sejarah kita. Satu masa kita tidak dapat dilihat dengan apa sekalipun. Ketika ini wajah kita masih lagi sama seperti hewan. Tiada beza manusia dengan hewan lain dari segi pada bulan pertama kita dalam perut rahim ibu kita. Dan Allah berfirman, a'udzu minasyaitonir rajim. Ya insan ma waraka bil karim, wahai manusia, apakah yang menyebut kamu daripada kamu beribadah kepada Tuhan kamu yang paham dia. Alladzi khalaqa fasawwa, dan dialah Allah yang mencipta kamu dan menyempurnakan bidang kamu. Fi ayatin ma sya'arkabak, dan di atas wajah bentuk apa yang Allah kehendaki untuk kamu. Ini wajah kita dalam perut ibu kita. Ketika bulan pertama, kedua,
Di sini kita tidak, apakah tidak sampai manusia satu masa yang dia tak dapat disebut dengan apa pun. Dalam bentuk alaqah, mudghah, yang kemudian Allah jadikan tulang temulang, kemudian Allah balutkan dengan daging, kemudian kita dilahirkan. Ini sejarah kita yang kita lalui daripada nutfah kepada mudghah kepada alaqah, mudghah, akhirnya kita dilahirkan dengan penuh nikmat Allah. Kita dilahirkan seperti ini. Ketika dalam perut ibu, sebelum dilahirkan, Allah mengambil perjanjian dengan kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa iz ta'adzarabaka min bani adam zurhim zuriyatahum wa asyhadu ala anfusihim alastu rabbukum qalu bala syahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Dan ingatlah ketika Tuhan kamu mengambil perjanjian dengan zuriat yang diambil daripada belakang anak Adam, dan Allah menyaksikan kepada diri mereka, alastu rabbukum, apakah aku ini Tuhan kamu? Apakah aku ini bukan Tuhan kamu? Qalu bala. Dan kita menjawab dalam alam arwah, benar, bahkan ya Allah syahidana, kami menyaksikan bahawa dikaulah Allah yang beritahu kami, an taqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Bimbang-bimbang takut di hari akhirat nanti kita mengatakan kita tidak tahu tentang penciptaan Allah dan tugas kita di atas muka bumi. Dan kita semua telah berjanji ketika alam arwah. Dan inilah manusia, setiap manusia Allah telah ambil perjanjian. Apakah aku intan kamu? Ya, kita mengakui ketika alam arwah. Tetapi bila dilahirkan, manusia telah berbagai-bagai. Ada yang mengikut jalan syukur dan ada yang mengambil jalan kufur. Dilahirkan penuh nikmat, terperanjat, menangis, menjerit sebab dia sangka dunia rahim ibunya sangat luas. Tetapi bila lahir, dunia ini sangat luas, lebih luas. Dan kita terperanjat sekali lagi bila keluar daripada dunia ini, masuk ke dalam alam tanpa sepadan, alam akhirat. Sekali lagi kita terperanjat. Kawan-kawan kita yang telah pergi, kita lihat matanya terbeliak. Apakah yang disaksikan? Hanya dia tahu. Dan kita terperanjat sekali lagi bila kita masuk alam tanpa sepadan, alam barzakh, dan kemudian alam akhirat, dan alam penentuan, alam perbahasan yang Allah SWT nabtalihi, kami uji dia dan kami berikan pendengaran dan penglihatan. Setiap nikmat akan diberi ujian. Tuan-tuan semati, Allah meringatkan kita, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, alam naj'al lahu 'ainain wa lisanan wa syafatain wa hadainahu najdain. Dan apakah kami tak jadi kamu dua mata? Allah mengatakan, apakah kami tak berikan kamu dua mata? Wa lisanan wa syafatain, dan lidah bersama dengan dua bibir. Wa hadainahu najdain, dan kami berikan dua jalan untuk dipilih. Dan jalan yang disebut dalam ayat tadi ialah jalan syukur atau jalan kufur. Kita diberikan nikmat yang sangat indah. Jika lihat mata kita berkelip, tuan-tuan, dalam 1 minit mata kita berkelip tak sedar pun 15 kali atau 20 kali. Setiap minit kita tak sedar pun mata kita berkelip untuk menjaga sebarang bahaya yang masuk mata. Kita tak sedar sama sekali nikmat Allah yang sangat besar. Dan dalam 1 jam 1200 kali mata kita berkelip, kita tak sedar. Dan tuan-tuan cuba kira berapa lama dalam 1 tahun? Dalam 1 tahun kita berkelip selama 1.01 juta kali. Nikmat Allah, baik tahun tu nikmat Allah ila tuhsuha. Dan sekiranya kamu ikut, kamu menghitung nikmat Allah, pasti kamu tidak akan dapat mengiranya. Nikmat mata pun tak dapat kita kira. Dan bayangkan mereka yang tidak ada mata, tidak ada cahaya mata, dan alangkah gelapnya dunia semesta, dan betapa indahnya Allah berikan nikmat yang sangat besar ini. Bukan sia-sia tetapi diuji. Mari kita lihat mata kita. Subhanallah. Pelajar yang mengkaji anatomi mata, subhanallah, kita lihat betapa kompleksnya Allah. Bagaimanakah kita dapat melihat mata? Mata bukan melihat, Allah yang berikan penglihatan. Ramai orang ada mata tapi tak melihat, Allah tidak berikan penglihatan. Allah yang berikan penglihatan. Allah sebut abasara, Allah yang berikan penglihatan. Kalau kita lihat basar tu,
Tetapi Allah kata abasara, dia yang memberikan penglihatan kepada kita. Ada telinga yang Allah beri pendengaran, telinga tidak mendengar. Allah yang beri pendengaran. Tuan-tuan lihat, cahaya masuk dalam mata, ditapis, kemudian masuk ikut kanta yang sangat-sangat kompleks, kemudian gambar ataupun image yang kita lihat itu difokuskan di belakang mata kita. Semasa kita baik mata, dia tepat di retina. Tapi bila usia kita telah bertambah seperti saya, dia tidak jatuh tepat ke retina, memerlukan cermin mata. Dan untuk penglihatan bagaimanakah kompleksnya, cahaya yang pelbagai itu masuk dalam mata kita. Allah berikan mata membezakan warna berbagai-bagai warna, merah, hijau, biru dan sebagainya. Alhamdulillah kita dapat warna seluruhnya. Ada kawan kita, dia hanya dapat nampak tiga warna saja. Dia dapat merah, gelap, hitam dan kuning saja. Merah, hijau, biru dia tak nampak. Itu kita panggil buta warna. Berapa ramaikah yang buta warna pada kita? Bila masuk sampai ke traffic light, mereka tak bezakan yang mana ke satu, merah, hijau, kuning. Yang dia tahu yang atas merah, yang tengah kuning, di bawah hijau. Kalau tukar dia terbalik. Alhamdulillah kita dapat semua warna. Bagaimanakah Allah berikan kita bezakan warna? Ini tak dapat dikaji oleh manusia. Coba tengok tuan-tuan di retina kita, sangat-sangat kompleks. Dengan segala komputer yang paling canggih, mata kita jauh lebih canggih. Dan dia ada berbagai-bagai layer, berbagai-bagai lapis. Untuk membezakan setiap warna itu, kita dapat bezakan satu persatu. Melihat gambar keindahan Allah yang indah, warna yang berbagai-bagai. Warna hijau yang saya lihat, hanya saya yang tahu. Barangkali warna hijau yang saya lihat tak sama dengan total hijau. Sebab kita hanya dapat melihat, diri kita dapat melihat yang Allah berikan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan sekiranya kamu hitung nikmat Allah, nescaya kamu tidak akan dapat mengira. Tuan-tuan, kita besarkan retina kita. Bukan satu lapis kecil, dia berbelit-belit, berlapis-lapis. Dan untuk mendapatkan cahaya penglihatan kita, subhanallah, satu masa nikmat yang Allah tarik. Satu masa nikmat yang Allah berikan tidak sentiasa kekal. Kita sedar selalunya bila nikmat telah berakhir. Nikmat yang indah selalu kita sedar bila nikmat telah berakhir. Dan apakah kita mengucap syukur setiap kali nikmat mata, telinga dan seluruh anggota kita, tuan-tuan. Dan inilah tema kita hari ini, ialah fa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Innallaha ghafurur rahim. Dan sekiranya kamu menghitung nikmat Allah, kamu tidak dapat membilangnya. Dan sesungguhnya Allah Maha Pengampun, benar-benar pengampun, Maha benar penyayang. Dan tuan-tuan, mari kita lihat nikmat Allah yang lain, telinga kita. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul huwallazi ja'akum fajarakum as-samaa'a wal arda bihi. Qalilan ma tashkurun. Dan katakanlah Muhammad, dialah yang mencipta kamu, dan dialah yang menjadikan kamu pendengaran, penglihatan dan qalbu. Tetapi sedikit daripada kamu yang bersyukur. Allah mengatakan sedikit daripada kamu yang bersyukur. Marilah kita menjadi pada golongan sedikit tadi. Marilah kita menjadi orang yang kumpulan sedikit tadi, golongan yang bersyukur di atas nikmat Allah. Mari kita lihat telinga kita, tuan. Telinga tidak mendengar. Ada orang ada telinga tapi tak mendengar. Allah berikan pendengaran dengan segala nikmat Allah yang tak dapat kita hitung lagi. Dan para doktor cuba mengkaji bagaimanakah perbezaan orang mendengar dengan orang tak mendengar. Mari kita lihat telinga kita. Di luar dia ada penangkap gelombang. Kalau kita tak ada telinga, suara daripada belakang tak dengar, pada depan tak dengar, daripada sana saja dengar. Allah berikan curve ini untuk merangkap gelombang bunyi. Dan bila bunyi masuk, dia ketuk gendang. Ini gendang, mula-mula sekali gendang. Kalau rusak gendang tak dengar lagi, tuan. Orang yang telah pecah gendang telinga, dia tak dengar. Sangat-sangat nipis. Dan gendang ini tak dapat kita faham lagi, tuan. Dia bersambung dengan tulang-tulang yang sangat kecil. Doktor tak dapat nak bezakan kecil, sangat kecil.
bersambung-sambung sampailah kepada yang berbelit itu. Koklea namanya. Koklea ini sangat-sangat penting. Kalau koklea kita rusak, tuan, kita bening. Tak tahu atas, tak tahu bawah. Sekarang Allah berikan satu benda yang sangat kecil. Dan kalaulah rusak koklea ini, kita tak tahu atas, tak tahu bawah, tak tahu kiri, tak tahu kanan, kita pusing. Doktor boleh sahkan, pakcik sakit apa? Pakcik pening. Pakcik pening macam mana? Pening macam ni ke? Atau pening macam ni? Atas ke bawah? Kalau kiri ke kanan boleh tahan lagi. Kalau atas ke bawah ini bahaya. Dan doktor pakar cuba lihat apakah masalah. Sikit saja tuan-tuan, cecair hilang. Cecair hilang dalam koklea, kita dah hilang keseimbangan. Dan subhanallah, nikmat yang sangat besar. Dan pendengaran kita Allah berikan. Lihat ke dalam badan kita pula. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ke dalam diri kamu sendiri, cuba apakah kamu tak lihat? Apakah kamu lihat bagaimana sistem darah yang kamu ada? Darah daripada kepala sampai ke kaki yang berhubung. Kalau kita panjangkan saluran darah kita, tuan, 100,000 kilometer. Subhanallah. Darah yang kecil tak nampak, yang hujung tu sangat kecil, dia sepanjang 100,000 kilometer. Jarak Kuala Lumpur ke London 10,000 kilometer. Jarak darah kita, kalau kita panjangkan jarak kita 10 kali daripada Kuala Lumpur ke London, London Kuala Lumpur, Kuala Lumpur London, London Kuala Lumpur 10 kali, sama panjang dengan darah yang Allah ciptakan. Tak silap sedikit pun. Darah yang mengalir satu arah, tak pernah dia bertentang arah. Dia bertentang arah sekali. Innalillah. Inilah nikmat Allah. Dan panjang sistem darah kita 97,000 km ataupun 100,000 km, bergantung pada saiz kita. Dan tuan-tuan yang semati, inilah afidah. Waalaikumsalam sam'a wal absar wal afidah. Ini afidah yang bergerak tak pernah berhenti. Jantung. Jantung luar dan dalam. Di luar kita panggil kolbu lahir dan kolbu batin. Yang berfikir ialah dengan kolbu, bukan dengan otak. Wahum qulubun ya'qilun wahum qulubun la ya'qilun biha. Mereka punya kalbu tapi tidak berfikir dengannya. Allah sebut berfikir dengan kalbu, bukan dengan akal, bukan dengan otak. Sekarang manusia baru sedar. Selama ini sudah ratusan tahun ahli psikologi mengatakan manusia berfikir dengan otak. Salah. Baru ini mereka tahu bahawa manusia berfikir dengan kalbu. Allah confirm, Allah beritahu bahawa berfikir dengan kalbu. Dan tugas yang kecil daripada otak, tugas yang besar diberi pada kalbu. Kalau kita nak fikir tentang yang besar-besar, kalbu yang ambil peranan. Kita panggil ilham, kita panggil wajdan. Semuanya peranan kalbu. Tuan-tuan baca kitab Imam Ghazali, dia menceritakan apakah kalbu yang batin, tetapi yang saya sebut zilat, kalbu yang zahir dulu. Dia bergerak, tuan-tuan, tak pernah berhenti. Dalam perut ibu kita, usia dalam perut ibu kita 6 minggu, 7 minggu, jantung berdenyut pertama kali. Sejak itu dia tak pernah berhenti sampai sekarang. Jantung tak pernah berhenti sampai sekarang. Alhamdulillah. Wa in ta'udu ni'mallahi la tuhsuha. Kalau kamu hitung nikmat Allah, tak kamu dapat hitung lagi. Dia bergerak setiap masa ketika. Mari kita tengok jantung kita, tuan-tuan. Ada 4 kompartmen, ada 4 kawasan. Darah daripada jantung kita dipam, dia pergi ke paru-paru, dibersihkan di paru-paru. Darah yang kotor dibersih paru-paru. Daripada paru-paru dia masuk balik dalam jantung, tuan-tuan. Tapi bukan masuk dalam bilik sama, masuk bilik lain. Daripada bilik lain dia pam ke ada satu bilik lagi, dia pam keluar balik. Dia pergi seluruh badan sampai ke kaki, sampai ke hujung kepala. Kemudian pusing balik, masuk ke jantung balik, masuk bilik lain, pam balik ke paru-paru, bersih ke paru-paru, dia masuk balik. Pusingan ini tak pernah berhenti sejak 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Tuan-tuannya sudah 80 tahun, 80 tahun pusingan tak pernah berhenti.
Apa yang sebut? Subhanallah, Alhamdulillah. Itulah renungan nikmat yang Allah beri pada kita. Injak, tuan-tuan. Setiap bilik itu dia ada injak. Dah masuk bilik itu tak keluar lagi. Kadang-kadang injak kita rosak. Doktor kata pakcik sudah 76%. Jantung pakcik sudah berfungsi 76% lagi. Tak lama dah tu. Pergi cek sekali lagi. Pakcik, jantung pakcik sudah 5% berfungsi. Balik tak lama. Innalillahi. Dan jantung tuan-tuan yang berdenyut dengan indah, sihat. Dan itulah nikmat Allah yang tidak ada tandingan. Itulah barangkali renungan untuk kita sama-sama renung bila kita masuk tahun baru. Jantung mengepakkan darah tadi ke seluruh badan. Bila dia keluar, dia masuk balik ikut jalan lain. Dia keluar ikut kita panggil salun nadi. Dia basuh dengan pembuluh. Darah tak bercampur. Yang bersih dengan yang kotor tak bercampur. Kita nampak ada beza. Duduk tempat sama tapi dia jalan yang berbeza. Satu hari dia pump 8,000 liter. Tuan-tuan, 8,000 liter darah dia pump. Satu minit 5 liter. Ini tak sampai 1 liter. Dan kalau kita berlari lebih lajulah jantung kita bergerak. Lebih banyaklah darah jadi pump. Darah yang bersih tak pernah bercampur dengan yang kotor. Masing-masing ada jalan yang tersendiri, tak pernah silap. Pusingannya ikut kanan ke kiri, anti clockwise. Sama seperti kita tawaf Kaabah, kanan ke kiri. Kita mula dekat Hajar Aswad dan kita ke kanan, dan itulah darah kita. Darah kita ikut edaran Kaabah, tak pernah silap. Sudah 40 tahun, perjalanannya sangat sistematik. Wa in ta'udunallah ni'matullahi la tuhsuha. Mari kita lihat tuan jantung kita. Average katakanlah 1 minit dia berdenyut 60 kali. 1 jam dia berdenyut 3,600 kali, tak sedap pun. 1 hari dia berdenyut sebanyak 86,000 lebih. 1 minggu dia berdenyut sebanyak 604,000 kali. 1 bulan dia berdenyut 24 juta. 24 juta 1 bulan. Nikmat demi nikmat, berlapis-lapis nikmat yang Allah berikan. 1 tahun dia berdenyut sebanyak 29 juta kali. Subhanallah. Orang dulu tuan-tuan, mereka berzikir setiap denyutan nafas. Setiap denyutan bukan dengan lisan tetapi dengan qalbu. Dan kita boleh bandingkan kita, kalau alhamdulillah sekali, 1000 alhamdulillah, untuk reflect kepada kesyukuran kita kepada nikmat Allah yang sangat banyak ini. Dalam masa 30 tahun, adik-adik yang usia telah masuk 30 tahun telah berdenyut sebanyak 870 juta kali. Tuan-tuan yang sudah 60 tahun sudah berdenyut sebanyak 1,7 bilion kali. Inilah nilai, dan Allah menyebut dalam surah Ar-Rahman, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Nikmat Allah yang manakah yang mendustakan? Wahai jin manusia, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Untuk saya dan kita semua, mari kita renungi, refleksi tahun baru. Dan setiap tahun baru mari 1 tahun usia kita berkurangan. Barak kata kita bertambah, kita kata usia kita berkurangan. Tuan-tuan semati, kita ulang sekali lagi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha ghafurur rahim. Dan coba lihat tuan, saluran darah kita daripada besar dia bercabang kepada kecil, kecil lagi kecil, kecil dan sangat kecil. Dahlah saluran itu kecil, darah masuk dalam tu, yang doktor tak boleh lakukan. Sekecil yang paling kecil tak boleh lagi. Dan itulah ciptaan Allah, berjalan dengan sistem. Dan inilah gambaran
Di dalamnya ada darah yang mengalir. Dalam darah itu ada hemoglobin. Dia seperti cakra, leper. Tengahnya lekuk di tengahnya. Dia mengambil oksigen untuk kita. Masa Covid baru ni, dia tidak boleh mengambil oksigen. Kita tercungak-cungak. Dan sikit saja Allah tukar sistem, kita dah termengah-mengah. Itulah nikmat yang besar yang Allah kurniakan kepada kita. Tengok tuan-tuan, belajar perubatan, kalau dia tak kenal Tuhan lagi, apa lagi nak kata? Sistem yang sangat bersistem, daripada kepala sampai ke hujung. Darah bersih, kotor, tak pernah bercampur, berjalan dengan tertib, tersusun, teratur, dan tidak ada yang tersusun kecuali ada penyusunnya. Tidak ada yang tertib kecuali ada yang membuat tertibnya. Dan tentulah Allah yang Maha Pencipta. Kalaulah belajar perubatan masih tak kenal Tuhan, alangkah malam. Saya dulu juga belajar perubatan, tuan-tuan. Dan darah keluar yang besar daripada jantung naik ke atas ini dipanggil, selalu Allah mengatakan itu hablul warid. Nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kami lebih dekat dengannya, lebih daripada kita dekat daripada ni, apa dia? Orang warid kita di sini. Pembuluh di tepi leher kita ini Allah sebut hablul warid. Allah sebut dia, kami lebih dekat daripada kamu, daripada orang kamu sendiri, orang leher kamu sendiri. Dan cuba lihat orang leher, tuan-tuan. Dia besar, yang paling besar tu yang biru tu. Dia pembuluh. Dan yang merah ada oksigen, yang biru telah kotor. Dan sekiranya pergi ke paru-paru, paru-paru pula terkena Covid, tak dapat bersihkan, tuan-tuan, kita tercungak-cungak. Alhamdulillah, jantung yang sekar dia dapat menyaring kembali, mengeluarkan kotoran, gas, karbon dioksida dan lain-lain, dan dia mengambil oksigen dan masuk balik dalam badan kita. Bila Covid, kita punya lapisan paru-paru tidak dapat membersih udara dan oksigen tidak dapat diserap lagi. Kita tercungak-cungak. Hasilnya jutaan manusia yang telah meninggal dunia. Mari kita lihat. Mari kita pergi ke hujung sekali darah kita. Darah yang bersih, tuan-tuan, digunakan oleh badan, dia kotor, dia masuk, bersambung di hujung sekali badan kita, di hujung jari kita, di hujung kaki kita, dan subhanallah, dia berjaring-jaring. Daripada bersih, dia masuk ke dalam biru ini, maksudnya dia telah bercampur dengan karbon dioksida. Perlu dibersihkan di paru-paru. Paru-paru mesti bersih dan sihat untuk melakukan tugasnya, untuk seterusnya, dan kita naik, kita dapat kerja dengan cepat. Bila paru-paru kita telah masalah, naik tangga letih, darah tidak cukup oksigen, dan sedikit saja Allah tukar keseimbangan, nikmat yang Allah beri pun berakhir. Tuan-tuan semati, lihatlah bagaimanakah jika dibesarkan lagi di hujung tempat pertemuan antara darah tadi, dan tidak ada perkataan yang kita boleh sebut kecuali subhanallah, Rabbana ma khalaqta hadza batilan, subhana bagaimana dan itulah yang dapat kita sebut setiap pelajar yang mengkaji mendalam alam semesta, tubuh manusia, ciptaan Tuhan, dia tidak ada perkataan lain kecuali subhanallah. Kalau kita belajar buku perubatan setapak ini tidak berakhir dengan subhanallah, saya istiharkan ilmu itu terbatal. Dalam sistem pendidikan Malaysia hari ini, semakin tinggi dapat ijazah, semakin angkuh. Semakin angkuh sebab ijazah dia tinggi, dia ada PhD dalam bidang perubatan, dia angkuh. Kalau dalam bidang agama, lagi malang. Kita tidak membina pelajar yang semakin tinggi kita belajar melihat keagungan ilahi, semakin rendahlah perasaan kita, semakin rendahlah tunduk, semakin tunduk, sebab keagungan ciptaan Allah dapat kita lihat di mana-mana. Hari ini kita lihat dalam badan manusia. Tuan-tuan, tengok jantung kita, paru-paru kita. Kalau kita besarkan tempat paru-paru yang membersih darah dan mengambil oksigen tadi, sangat kompleks,
seperti buah anggur. Tak nampak. Bila besar saja kita dapat lihat dia mempunyai boli-boli yang untuk menyerap oksigen, untuk membebaskan karbon dioksida. Di bawahnya ada darah. Darah yang kotor dibersihkan dan darah yang baik tadi diserap oksigen dan dipusing supaya kita dapat bekerja setiap hari dengan seketika. Dan otak kita. Tengok otak kita tuan-tuan. Komputer yang terbaik tak dapat tanding satu sel otak kita. Neuron yang Allah ciptakan, satu neuron tak dapat kita nak bandingkan dengan 10, 100 komputer. Dan subhanallah, tidak ada yang tersusun, yang teragung, yang melakukan kerja yang tersusun kecuali ada penyusunnya. Kita lihat tuan-tuan, neuron dalam kepala kita, dia ada 1 bilion neuron katanya. Dan setiap neuron itu dapat menyimpan 25 petabytes memory. Komputer kita ada berapa tu? Giga. Dan otak kita dapat menyimpan, satu neuron dapat menyimpan 25 petabytes. Subhanallah. Tapi kita tak guna semua apa yang ada. Kita guna sedikit je. Bila kita berfikir, kita guna memori yang banyak. Tetapi kita banyaknya tak suka berfikir. Tuan-tuan, otak manusia yang biasa nak banding dengan 5 ensiklopedia, maklumat dalam ensiklopedia, kita lebih banyak lagi. Ini maklumat dalam ensiklopedia ini tuan-tuan. Otak kita lebih banyak maklumat. Tetapi kadang-kadang kita tidak guna sepenuhnya. Kadang-kadang kita sia-siakan apa yang Allah berikan. Berfikir kepada bukan yang sepatutnya. Melihat pada bukan yang sepatutnya, mendengar bukan yang sepatutnya. Dan sepatutnya ini semua kita gunakan ke arah untuk Rabbana ma khalaqta batila subhanaka faqina adzabannar. Dan tuan semati, Allah berikan maidah kita, perut kita untuk makan, tetapi harus waspada. Allah menyebut, a'udzu minasyaitonir rajim, ya bani adam akhudzunakum ila kulli masjidin inda kulli masjidin wa kulu wasbu wa la tufiqu innahu lahibbul musifin. Wahai anak Adam, ambillah kesan kamu untuk kamu setiap kali pergi ke masjid, pakailah pakaian yang terbaik. Kulu washrabu wala tusifu, makan dan minumlah tetapi jangan melampau. Innahu lahibbul musifin, Allah tidak menyukai orang yang melampau batas. Kita sudah dalam bulan Rajab. Mudah-mudahan Allah sampaikan dengan selamat ke bulan Ramadan. Dan Ramadan kita melatihkan untuk mengurangkan maidah kita. Sebab sarang penyakit yang paling besar dalam badan manusia lah maidah kita, perut kita. Dan hikmah ilahi puasa yang menjadi rukun Islam diwajibkan, yang mempunyai hikmah yang cukup banyak. Selain pada kita sebagai patuh kepada Allah SWT dalam perintahnya, terdapat hikmah yang banyak. Kita sentiasa makan, kilang juga mesti rehat sekali untuk ditentukan. Kilang yang bekerja mesti direhatkan. Kereta kita jalan mesti kita masuk bengkel untuk cek, dan perut kita pun sama setiap masa. Dan Allah berikan sekurang-kurangnya setahun sekali untuk kita masuk camp atau masuk bengkel untuk bersihkan maidah kita, perut kita. Tengok perut kita tuan, yang kita masuk setiap hari dan ketika, makanan yang banyaknya dikeluar balik, zatnya diserap oleh dalam usus kita, usus kecil kita diserap, dan tempat yang serap itu sangat-sangat kompleks. Makanan bukan mengenyangkan, Allah yang berikan kita kenyang. Dan inilah yang dapat kita saksikan. Dan ada limpa, ada pankreas, dan walaupun kecil tetapi sangat-sangat penting bagi orang sakit tuan. Kita makan, bila kita makan banyak, dia simpan dalam hati kita. Hati kita menyimpan makanan. Bila kita sakit, tak perlu makan. Sakit sebulan, tak perlu makan sebulan. Minum air sudah mencukupi, sebab Allah keluarkan kembali makanan. Kita makan sama ini, dikeluarkan untuk guna kita. Dalam hadis Rasulullah mengatakan, jangan paksa orang yang sakit makan, sebab Allah yang beri makanan kepada mereka. Allah beri makanan, Allah beri minuman kepada mereka. Dan saintis juga mengkaji, apabila kita sakit, maka makanan yang kita simpan dalam hati kita dikeluar kembali.
dan kita dapat bertahan begitu lama. Allah yang berikan makanan pada kita. Allah yang menyang kita, makanan tidak menyang kita. Itulah yang berlaku, dan inilah hadis yang sahabat tadi. Dalam satu hadis Rasulullah mengatakan, la tuqru mardakum alal at'am. Jangan paksa orang sakit kamu makan. Sebab Allah tabaraka taala yut'imuhum wa yuzkihim, dan Allah yang beri makan mereka. Allah yang beri minum makan mereka. Dan kita lihat bila kita sakit, pankreas kita yang kecil ini telah mengeluarkan masuk ke dalam hati kita dan mengeluarkan kembali makanan kita makan. Maka makanan kita makan disimpan dalam hati kita dan keluar balik ketika kita puasa. Tuan-tuan, ketika kita puasa, hari puasa kita pertama, kita cek darah kita, gula. Kita dapati gula meningkat, itu alhamdulillah. Sebab badan kita keluar balik, yang kita simpan gula. Esok pun naik lagi. Maksudnya badan kita berfungsi dengan baik. Dan hari yang ketujuh barulah darah kita turun. Alhamdulillah. Tanya doktor kalau saya salah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan sekiranya kamu membilang nikmat Allah, tentu kamu tidak akan mengiranya. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Pengajar. Tuan-tuan, tengok pusaran jari kita. Nikmat Allah yang besar. Allah sebut dalam surah Al-Qiyamah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ayasabal insan an najma kazamah. Ayasabal insan an najma zamah. Bala kun ala an nusabanana. Dan apakah manusia menyangka bila dia mati Allah tidak dapat mengumpulkan tulang-tulangnya yang telah hancur? Bahkan Allah mengatakan di akhirat nanti kita telah hancur semua. Allah boleh kembali semula pasuk cap jari kita kembali di akhirat nanti. Cap jari ini ada di kita. Allah boleh kembali lagi, bukan tulang saja yang hancur yang Allah dapat kumpulkan, boleh hidup kembali. Tapi Allah kata ni banana, hujung jari kita Allah dapat sempurnakan kembali. Dan setiap kita berbeza, tuan-tuan. Setiap kita mempunyai entiti yang berbeza. Kita hilang, tuan-tuan, hilang. Dia tumbuh sama seperti asal. Kita kerja kuat masa muda, kita lihat tangan jari kita kosong. Pergi Jabatan Pendapatan, cop untuk IC. Kata pegawai itu, pakcik, jari pakcik tak ada pusaran, hilang. Datang 2 bulan lagi, datang 2 bulan ada balik pusaran, dan barulah kita dapat lakukan IC kita. Allah kekalkan sebagai entiti kita. Dan ini, tuan-tuan, berbeza-beza. Nampak sama tapi tak sama. Dan dalam pusaran jari kita tu ada yang putus, ada yang berteluk, ada yang lurus, ada yang bengkok sikit, ada yang ada pulang. Berbeza-beza, tak ada satu pun yang sama. Sehingga polis forensik jadikan cap jari sebagai entiti untuk kenal pasti siapa jenayah. Tuan-tuan semati, cap jari kita boleh kita bandingkan dengan sistem 2, dan kita dapat masuk dalam komputer setiap diri kita sehingga kita dapat identiti kita menggunakan sistem binary 001111001001. Setiap orang berbeza seperti ini. Ini ialah nikmat Allah untuk kita berfikir. Dan dalam sistem yang disebut sebagai AFIS, tuan-tuan yang terlibat dengan IT lebih tahu pada saya, Automated Fingerprint Recognition System, sekarang telah digunakan di mana-mana. Di hotel ataupun di pejabat telah digunakan sistem ini. Barangkali negara kita masih belum meluas menggunakan sistem keunikan pusaran jari yang Allah ciptakan pada setiap individu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina kafaru ayatina sabrahum naru kullama nadat juluhum badahum julan wajha yazuqul azab innallaha kana azizun hakima. Dan orang kafir dengan ayat kami, nescaya kami akan bakar dengan api neraka. Setiap kali kulitnya telah masak hancur, kami ganti kulitnya sekali lagi supaya dia merasakan azab yang Allah sediakan untuknya. Dan sungguh Allah Maha Perkasa lagi bijaksana. Surah An-Nisa. Rupa-rupa yang tak sakit, tuan, bukan daging. Daging tak sakit, yang sakit kulit. Bila terputus kulit, kita sakit sebab sakit kita dalam kulit, bukan dalam daging. Kita terkena air panas, di hujung kulit kita ada yang merasakan kesakitan. Dan inilah yang sangat ganjil.
Allah mengatakan di akhirat nanti, orang kafir yang ke dalam neraka, setiap kali kulit mereka terbakar, Allah ganti kulit supaya dapat merasakan kesakitan. Dan sekarang doktor dapat mengkaji bahawa kesakitan itu bukan dalam daging, tetapi di kulit. Okey, silakan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا Alhamdulillah. Bagi terlihat kulit kita, tuan-tuan, cukup mengagumkan. Sangat nipis, tetapi sangat kompleks dengan berbagai-bagai salur darah. Dan bulu roma kita ini di bawahnya ada salur darah yang sangat kecil. Dan kalau tercabut bulu roma kita, tercabut dengan salur-salur darah sekali lagi. Dan tuan-tuan, di bawah ada liang peluh kita. Dan peluh dapat dikeluarkan untuk mengurangkan panas badan kita. Tetapi ada makhluk lain, Allah tidak jadikan liang roma ataupun liang peluh, dan dia tercongak-congak sebab tidak dikeluarkan melalui kulit. Seperti anjing. Anjing tidak ada liang peluh, dia tidak berpeluh, dan dia keluarkan pada mulut dia tercongak-congak. Dan Allah berikan kita ruang peluh, alhamdulillah tidak keluar dari lidah. Kalau tidak, seperti anjing tercongak-congak. Subhanallah, itulah yang dapat kita katakan. Dan doktor ini pakar kulit, dan dia dapati bahawa selama ini dia sangka daging yang sakit. Tidak, kulit yang sakit, yang mengandung sakit ialah kulit. Dan bila dinyatakan ayat Quran ini, dia sangat terkagum, dan dia memeluk Islam beberapa tahun lepas. Yang Allah sebut dalam ayat yang kita baca tadi,
Dan ada satu lagi hakikat yang dikaji oleh doktor lain tentang ayat surah Fussilat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qalu lijihim lima syaitum alaina. Qalu antallahu alladzi antaqalla syai' wa huwa khalaqakum al-rutim wa ahli turja'un. Surah Al-Anzim Al-Fussilat. Di akhirat nanti orang kafir berkata kepada kulit mereka, mereka bantah pada kulit mereka, kenapakah kamu menjadi saksi pada kami di hari kiamat nanti? Maka kulit bercakap. Di hari akhirat kulit akan bercakap tetap. Kulit menjawab, Antaqallahu alladzi antaqalla syai'. Allah yang berikan kami bercakap. Hari ini kulit bercakap. Kulit menceritakan segala yang dia lakukan di dunia dulu. Dia melakukan maksiat, dia membunuh, dia apa semua disaksikan oleh kulit dia. Semua dilakukan akan diceritakan oleh kulit kepada Allah SWT. Mulut dia tutup, tetapi kulit, kaki semua bercakap. Mulut dia tutup. Dalam konteks kulit, Allah mengatakan Antaqalladzi antaqalla syai'. Allah lah yang berikan kami bercakap. Kulit kata kami bercakap sekarang. Wa huwa lakum awwalud, dan Allah lah yang memberikan, menciptakan pada awal dulu, dan wahai turja'un, dan kepada Allah lah dikembalikan. Kulit bercakap tuan-tuan di akhirat nanti. Dan kita lihat kulit kita. Di bawah kulit kita ada sel. Kita tengok satu sel kecil. Besarkan. Dibesarkan lagi. Beribu kali, berjuta kali. Dia ada satu makhluk nama DNA. Asid amino yang berpadu A dengan T, C dengan G, berbilion-bilion. Tak silap satu pun. Silap satu kita musnah serta-merta. Dalam badan kita terdapat berbilion-bilion asid amino, dan setiap ini dicatatkan, apa yang kita buat dicatatkan oleh amino kita. Ini yang kulit catat, yang malaikat catat, itulah yang hakiki. Kulit kita catat setiap yang kita buat. Kita berbohong, kita menipu, semua tercatat dalam DNA kita. Keluar DNA kita tahu orang ini pagi tadi bohong 5 kali, menipu 10 kali hari ini. Kulit kita dapat beritahu. Doktor boleh baca sekarang orang ini menipu, pencuri, merompak, semua dapat dalam DNA dia. Dia sakit jantung, dia sakit berbagai sakit, semua ada dalam DNA kita. Doktor Malaysia belum dapat baca lagi. Yang dapat baca adalah Doktor Rusia. Doktor Cina dapat membaca apa yang ada terkandung dalam DNA kita. Kulit kita dah tahu, ambil DNA kita tahu kulit macam mana, rambut macam mana, saiz macam mana, semua terdapat dalam kulit kita. Kulit catat semua yang kita buat. Dan Allah kata, wa qalu julihim lima syaitum alaina. Kenapakah kamu cakap kulit menceritakan segala yang kami buat atas muka bumi dulu? Qalu, mereka berkata, Antaqalladzi antaqalla syai', dan kulit bercakap, Allah yang beri kami bercakap. Dulu dunia mulut yang Allah beri kami bercakap, sekarang giliran kami bercakap pula. Mulut dia, kaki bercakap, tangan bercakap, hidung bercakap, dan seluruh anggota kita bercakap. Dan cuba kita lihat dalam sel kita, sangat kompleks. Dan manusia mempunyai berjuta-juta, berbilion sel DNA dalam satu sel yang kecil tadi. Ini seorang doktor yang terkenal dengan menentang Islam. Namanya Francis Collins. Dia pakar genetik. Dan bila dia mengkaji tentang DNA, dan dia mengatakan tidak ada yang tersusun kecuali ada penyusunnya. Kebarangkalian untuk susun sebanyak berapa bilion asid amino ini dalam tertib yang sangat kompleks. Probability adalah kosong sekiranya kita lakukan tanpa ada penyusun. Dan tentulah ada penyusun, yaitu Allah yang mencipta manusia. DNA kita, tuan-tuan, kalau nak tahu sepanjang mana DNA kita dalam badan kita ni, dalam sel kita yang tak nampak ni, kalau kita panjangkan daripada bumi, kita tarik DNA kita sampai ke bulan, patah balik ke bumi, pergi ke bulan sebanyak 6,000 kali. Itulah panjang DNA yang Allah ciptakan dalam badan kita. Dan setiap sel itu mencatatkan apa yang kita lakukan. Hari ini, tuan-tuan, syarikat insurans di Rusia, di China, mereka ambil darah kita, cek orang ini ada penyakit apa, dia tak bagi masuk polisi dia, sebab orang ini dah berbagai penyakit yang dia derita. Dapat dibaca pada DNA kita. DNA ini dapat memberikan identiti kita seluruhnya.
sekurang-kurangnya daripada apa yang fizikal, yang Allah catat, yang mereka catat, itulah yang Allah akan tibakan nanti. Yang menjadi perhitungan di akhirat ialah bukan yang dicatatkan oleh mereka, itulah yang hakiki. Tuan-tuan, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innallaha ghafurur rahim. Kita tengok tulang kita. Tulang kita, tuan-tuan, sangat-sangat sistematik. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Tulang kita tersusun dengan indah, dan segala anggota perut kita di dalam kompartmen yang sangat kecil. Kita tengok lembu, tuan-tuan. Kita sembelih lembu, kita buka usus dia, tempat asalnya kecil, kita buka, dia keluar berjala-jala. Cuba masuk balik, tak boleh dah. Masuk balik pun lembu tak boleh dah. Dan perut kita pun hampir sama, terletak dalam tempat yang sangat kecil, tetapi kalau kita panjang, sangat panjang usus kita. Dan tuan-tuan, dalam satu hadis Rasulullah bersabda, setiap bin Adam akan dimakan oleh tanah, kecuali satu anggota dia yang duduk di belakang disebut sebagai ajab az-zanab, iaitu tulang hujung belakang kita. Itu tidak reput. Dan di hari akhirat nanti Allah mula membina kita balik, menghidupkan kembali daripada tulang ini. Tulang ini tidak akan reput. Doktor di barat cuba untuk menafikan hadis ini. Dia bakar, masuk dalam oven yang paling tinggi suhu, tak hancur. Dia ambil yang hujung manusia ini, dia bakar, masuk dalam oven yang sangat-sangat panas, tak hancur. Dan Rasulullah bersabda, itulah tidak akan hancur. Kita semua akan hancur, tetapi tulang yang kecil ini tidak akan hancur. Namanya ialah ajab az-zanab, yang duduk di hujung tulang belakang, yang paling hujung, kecil saja, bakar tak hangus. Tuan-tuan, tulang kita sangat-sangat cantik, tersusun. Dan berapa banyakkah sendi kita? Barat telah kira sendi kita sebanyak 300 sendi. Rasulullah mengatakan sendi kita ada 360. Dalam satu hadis Rasulullah mengatakan, dalam panjang hadis ini, dalam badan manusia ini ada sebanyak 360 sendi. Barat bilang 300. Mereka petikaikan hadis ini. Mereka bilang, doktor bilang tulang manusia, bilang paling banyak pun 300. Tetapi Rasulullah kata bukan tulang, sendi. Dan sekarang kita lihat, mari kita lihat sendi manusia. Dalam hadis ini Rasulullah mengatakan manusia ada situn wa salasatu mafsal. Setiap manusia ada 360 sendi. Setiap sendi itu perlu sedekah. Antara sedekah ialah solat duha. Hadis yang panjang ini, setiap sendi itu perlu sedekah. Dan sedekah ialah solat duha. Panjang kitanya, dan saya nak cerita di sini ialah tentang sendi. Sendi ialah tempat pertemuan dua tulang. Sekarang mereka cuba bilang sekali lagi. Dan ini senarai sendi kita. Tuan-tuan lihat sendiri berapa banyak kan? Daripada 1 sampai ke 25, 34. Dan apa yang mereka tak bilang sebelum ini ialah dalam telinga manusia itu bukan seketun. Dia ada berketul-ketul. Tadi saya tunjuk tadi, telinga tadi daripada gendang nak sampai ke koklear, dia ada banyak sendi tulang-tulang yang tak dikira sebelum ini. Bila dikira tepat 360, mukjizat Rasulullah. Tepat 360 sendi. Dan setiap sendi dia perlukan sedekah. Dan apa yang sebut di sini adalah mukjizat Rasulullah yang dinafikan selama ini oleh Barat. Tetapi sekarang dengan teknologi baru kita dapat jelaskan tentang mukjizat yang baru tadi. Dan Allah mengatakan surihim ayatan fil afaq wa kamsin hatta yatabayyana annahu haqq. Dan kami akan perlihatkan mereka tanda-tanda ayat kami di seluruh ufuk dan juga dalam diri manusia, sehingga mereka yakin bahawa Allah itulah annahu haqq, sesungguhnya apa yang Allah tulis itulah perkara yang benar. Manusia hari ini dalam teks doktor mereka tukar sekarang, bukan 300 lagi, 360 ikut hadis tadi. Buku astronomi, buku anatomi yang terkini.
mereka membilang kembali dan hasilnya lah sebagaimana disebut Rasulullah 306 sendi. Tuan-tuan, tulang kita akan reput. Ketika muda tegak, tetapi bila usia telah meningkat, semakin lama semakin reput. Tulang yang perkasa reput. Dan Allah menceritakan tentang Nabi Zakaria yang sudah tua tetapi tidak dikirakan anak lagi. Dalam surah Maryam, a'udzu minasyaitonirrajim, qarbi inni wa hanal azmi minni wa ishtala ra'su syaibat wa lam yakum bi du'a rabbi syaqiya. Dan Nabi Zakaria berkata, wahai Tuhanku, tulang-tulangku telah lemah dan kepalaku telah berubat dan aku tidak pernah kecewa berdoa padamu ya Allah. Dan dia berdoa supaya Allah kurniakan anak zuriat padanya, dan Allah kurniakan Nabi Zakaria ketika usia Nabi Zakaria sangat tua. Dan tulang-tulang telah lemah, tuan. Tengok tulang kita sebelah ketika muda masih ni tulang dibesarkan, telah reput. Bila semakin tua tulang semakin reput. Asal kita muda dilahirkan, menjadi pemuda, dewasa, tua, mati, dan itulah satu pusingan yang lengkap. Ada yang tidak lengkap pusingan, Allah takdirkan setiap kita berbeza-beza. Dan a'udzu minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Dan demi masa sesungguhnya manusia dalam kerugian, semua manusia dalam kerugian kecuali mereka yang beriman, beramal soleh dan berpesan-pesan dengan hak dan berpesan dengan kesabaran. Semua manusia rugi kecuali 3 golongan tadi. Mereka yang beriman, beramal soleh dan berpesan-pesan dengan kebaikan, kesabaran dan hak. Itu saja yang terselamat daripada kerugian. Tuan-tuan, Allah menceritakan kebahagiaan. A'udzu minasyaitonir rajim. Man 'amila shalihan min dzakarin aw unsa wa mu'minun falyahyannahu hayatan thayyibah. Wa jannahum azhum bi ahsani ma kanu ya'malun. Barang siapa yang beramal soleh, lelaki atau wanita, sedangkan dia beriman, pasti Allah berikan kehidupan yang bahagia. Dan Allah pasti akan berikan balasan yang terbaik daripada apa yang dia lakukan dulu. Kebahagiaan ialah apabila hidup dalam sebagai beriman, beramal soleh, dan itulah rencah kebahagiaan iman dan amal soleh. Bagi mereka yang lari berjalan ini, mereka akan hidup dengan apa yang Allah sebutkan, hidup yang derita. A'udzu minasyaitonir rajim. Wa man adhan dzikri fa innahu ma yasadun tawaka wa nasu yawmal qiyamah. Dan barang siapa yang paling daripada mengatakan kami, berzikir kepada kami, sesungguhnya Allah akan sediakan kehidupan yang sangat sukar dan dibangkit di hari kiamat nanti dalam keadaan buta. Ini dikatakan ketika dalam kubur. Bagi siapa yang berpaling pada Allah, daripada Allah, dan dia akan menempuh kehidupan yang sukar. Mari kita lihat kehidupan kita. Di manakah kehidupan kita? Harta tidak menjadi faktor utama, tetapi kebahagiaan berada di sini. Jangan cari kebahagiaan di luar daripada jiwa kita. Kebahagiaan berada di sini, bukan di luar. Kalau kita mencari kebahagiaan di luar daripada sini, kita tidak akan temui selamanya. Sebab Allah mengatakan kebahagiaan ialah mereka yang beriman, beramal soleh, dan pasti akan memberikan kehidupan yang baik. Tuan-tuan semati, kita lihat pemuda kita hari ini sebagai renungan juga. Apakah imma syakran wa imma kafur? Apakah mereka ikut jalan syukur ataupun kufur? Kita juga sendiri, keluarga kita. Kita lihat pemuda kita, teman. Kita terlibat dengan dadah. Kerajaan mensyahkan kita gagal memasukkan dadah. Kerajaan surrender. Dan inilah sebahagian daripada kehidupan yang dongkar. Siapa yang paling daripada kami akan berikan kehidupan yang derita. 31 tahun gagal lawan dadah. Pegawai dadah mengatakan seorang yang keluar daripada pusat pemulihan 10 yang masuk. Kami surrender. Kami tak dapat selesaikan masalah ini. Sebab kita kembali bukan mengikut yang ini, tetapi kita mengikut yang ini. Sekiranya kita berpaling daripada Allah, maka kita akan menghadapi hidup yang derita berbagai-bagai cara. Dan tuan-tuan, kita lihat statistik negara kita, pemuda-pemuda kita menghasilkan anak luar nikah seramai 150,182 dalam masa 2 tahun.
Yang berarti setiap hari anak luar nikah dihasilkan sebanyak 208 orang. Setiap jam 8 orang anak luar nikah dilahirkan. Dan kita semua bertanggungjawab. Kita tanam benih sejak merdeka. Negara kita negara merdeka. Kita yang tanam benih. Sekarang pohon telah besar, mengeluarkan buah yang beracun. Ini buah yang beracun. Saya bertanggungjawab sebab saya banyak bercakap. Dan seluruh kita di sini akan bertanggungjawab. Dan setiap data ini masing-masing ada tanggungjawab. Apatah lagi pemimpin kita yang besar, yang kecil, seluruh unit kita bertanggungjawab dengan data ini. Dan apakah kita sudah bersedia untuk menjawabnya? Kita tidak ada pengecualian, kita akan ditanya data ini. Imam ditanya, Bilal ditanya, tuan-tuan ditanya, saya lagi ditanya. Dan saya lepaskan tanggungjawab saya malam ini kepada tuan-tuan. Dadah, LGBT, HIV yang datang daripada dadah, yang datang daripada HIV, yang datang daripada LGBT. WHO misalkan Malaysia top 10 jangkitan baru. Kononnya kita negara Islam. HIV kita lah 10 top 10 dunia. Tak termasuk mereka, kita top 10 dalam jangkitan. Bukan jumlah jangkitan baru. Kita juga bertanggungjawab. Negara ini kita yang perintah. Kita bina negara ini sejak merdeka. Kita yang bertanggungjawab. Pohon yang kita tanam mengeluarkan buah yang beracun. Dan kita semua bertanggungjawab. Nikmat Allah berikan, kita balas dengan data yang kita lihat tadi. Tuan-tuan, HIV, LGBT, sekarang penyakit HIV dulu daripada dadah, sekarang daripada LGBT. Berbagai-bagai persembahan LGBT dibenarkan negara kita. Kita bertanggungjawab. Saya berlepas tangan, tuan-tuan harus jawab. Lepasin saya balik, tuan-tuan yang bertanggungjawab di kawasan ini. Dan lihat pemuda-pemuda yang milih jalan syukur. Pemuda Palestin yang ketika orang lain sedang bergembira, mereka sedang berjuang dengan darah dan air mata. Lihat statistik di Palestin hari ini, di Gaza, sampai 19 Januari lepas, 3 hari lepas, sekarang sudah 24,000 syahid dan 61,000 yang telah cedera parah. Di antaranya 6,000, 8,000 kanak-kanak, wanita. Dan tuan-tuan, yang masih tertembus di bawah bangunan masih 7,000 atau 8,000 yang hilang. Ini statistik pemuda kita di Gaza. Sedangkan sebagian pemuda sedang bergembira dengan HIV, bergembira dengan dadah, bergembira dengan LGBT. Sebahagian daripada pemuda kita sedang berjuang. Dan pemuda kita juga ramai yang terkorban di jalan raya. Mereka speeding jalan raya, dulu dengan motosikal, sekarang dengan kendaraan maju dengan kendaraan mewah. Mereka speeding di jalan lurus dan mereka mati di jalan lurus. Tengok pemuda kita yang sedang berjuang di Palestin. Dan siapakah bersama mereka? Data yang kita terima sangat menyayat hati. Dan mereka sedang berjuang. Jahizun di mana kata, tawilah kami akan berjuang dengan masa yang lama. Kita tengok pemuda-pemuda lain sedang bergembira. Tuan-tuan sekalian, pemuda-pemuda berjuang sentiasa dalam butuh. Kita akan bebaskan Masih Allah dalam masa terdekat insya-Allah. Ini bulan Rajab, bulan Masih Allah, bulan Isra Mi'raj, dan sumpah pemuda Palestin, kami akan bebaskan Masih Allah insya-Allah. Abu Aidah menyatakan demikian. Dan ala inna sallallahi qaribah, dan ketahuilah janji Allah sangat dekat. Banding dengan pemuda Arab Saudi, menjelang tahun baru mereka berpesta besar-besaran seolah-olah tidak ada apa yang berlaku di Palestin. Mereka berpesta besar-besaran di seluruh kota, di Jeddah, di Riyadh, di Al-Ula. Mereka berpesta seolah-olah mereka tidak ada apa-apa tanggungjawab terhadap umat Islam yang sedang menderita di Palestin. Di Dubai, mereka berpesta di tepi bangunan mereka yang tinggi. Dan UAE bersama dengan Israel membekalkan makanan kepada Israel. Dan itu nasib umat Islam, tuan-tuan. Mari kita lihat. Inilah bulan
solat bulan Isra Mi'raj. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ma asalakum fi saqar? Qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khairin wa kunna nukadzibu biyaumiddin hatta atana yaqin. Surah Al-Azim. Di akhirat nanti ada orang masuk neraka dan ditanya kepada mereka, apakah yang menyebabkan kamu masuk neraka sakat? Mereka menjawab, kami tidak bersolat di dunia dulu. Kami tidak memberi makanan kepada orang miskin. Kami bersama dengan orang yang sama-sama memperbaikkan agama. Dan kami mendustakan hari kiamat. Sehinggalah hari kematian kami tiba. Tuan-tuan, ini bulan solat. Pemuda-pemuda kita, marilah kita ajak untuk bersolat. Dan jangan kita biarkan mereka meneruskan dengan apa yang data kita tadi. Mereka dengan berpoya-poya. Tanggungjawab kita untuk membawa pemuda-pemuda kita, inilah memudahkan bulan, inilah bulan rujak, bulan solat. Dan dalam satu hadis Rasulullah mengatakan, muru adakum bisoleh, suruhlah anak kamu solat wahum abna asaban sinin, ketika mereka usianya 7 tahun, suruh mereka solat. Wadhuhum alaiha wahum abna asyara sinin, dan mereka sudah usia menikah 10 tahun, pukul mereka tidak solat. Wa fariqu bainahum fil madajah, dan pisahkan anak laki dengan anak perempuan ketika itu. 10 tahun anak laki anak perempuan harus dipisahkan. Surga kita, tuan-tuan umat Islam, walaupun kita miskin, binalah rumah dengan 3 bilik walaupun kecil. 1 bilik untuk ayah ibu, 1 bilik untuk anak laki, dan 1 bilik untuk anak perempuan, sebagaimana untuk melaksanakan hadis Rasulullah ini. Dan pukullah anak ketika usianya sudah 10 tahun yang tidak solat. Dan solat itulah mi'raj mu'min. As-solat mi'raj mu'min. Dan tuan-tuan, di akhirat nanti dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ad-Darimi, Imam Darimi, awalu ma yuhasabu bihi amdu as-salatu, perkara yang mula-mula sekali di akhirat nanti yang dihisab ialah solat. Dan sekiranya malaikat mendapati solat telah lengkap, ditulis kamil ataupun tamam, dan sekiranya ada cacat dalam solat dan ditanya apakah dia ada solat sunat, maka sekiranya ada sunat, maka dia digantikan dengan solat yang tidak lengkap tadi. Dan tuan-tuan, solat ialah perkara yang paling asas. Selamat solat, yang lain insya-Allah selesai. Kita hari ini krisis solat. Keluarga yang ada banyak masalah krisis solat, tak selesai solat, tak selesai segala-galanya. Dan seterusnya akan dihisab tentang zakatnya. Dan sekiranya dia lengkap dengan zakatnya, Allah kata lengkap, tamam. Sekiranya tidak lengkap, maka cari apakah dia pernah bersedekah yang tatawwu ataupun secara sukarela ataupun dengan sunat, maka digantikan dengan yang sunat ke atas yang wajib. Demikianlah yang lain juga. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ad-Darimi. Tuan-tuan sebati, di Malaysia satu kajian mengatakan 80% penduduk Malaysia tidak solat. Bukan saya kata. Alim Mutawassit yang melakukan kajian mengatakan 80% umat Islam tidak solat. Maksudnya tidak sepenuh. Maksudnya solat sepenuh hanyalah 20%. 20% ialah markah gagal di sekolah. Kalaulah penduduk Malaysia hanya 20% yang solat, saya istilahkan negara ini gagal. Kita bertanggungjawab sebab kita tanam benih bersama ketika merdeka, dan sekarang buah yang kita hasil ialah 20% yang solat. Seluruh kita bertanggungjawab. Tuan-tuan, di sekolah, Kementerian Pendidikan harus pastikan setiap sekolah ada surah. Alhamdulillah, saya pergi ke sekolah, banyak sekolah yang ada surah. Dan pastikan di sekolah ada surah. Lebih lagi yang sesi petang, guru ustaz bertanggungjawab untuk bawa pelajarnya solat. Jangan pelajar meninggalkan solat disebabkan sistem sekolah. Alangkah malang kita bertanggungjawab sebab kita yang menentukan sistem. Kita yang memerintah negara ini sebab kita demokrasi. Kita ada saham dalam ini. Maka saya cakap panjang hari ini, tuan-tuan, sebab inilah refleksi untuk kita menghitung nikmat Allah yang kita balas dengan apa yang kita ada sekarang. Tuan-tuan semati, perceraian yang berlaku kebanyakan di pejabat qadi mengatakan punca
menyebabkan perceraian ialah tidak solat. Suami isteri yang tidak solat menyumbang kepada 90% perceraian dalam negara kita. Negara kita terkenal di Asia Tenggara sebagai negara janda dan duda. Semua orang tahu Malaysia negara janda dan duda. Di antara sebab, banyak sebab, tetapi antara sebab yang besar ialah tidak solat. Mari kita ada kempen solat, tuan-tuan. Kita bagi tabik, kita salute kepada usaha Masjid Muhammadi Kota Baru yang setiap hari Jumaat mereka ada kempen solat subuh dan diberikan makanan yang sangat istimewa setiap yang datang ke subuh. Kemudian diikuti oleh masjid di Johor Bahru lebih luar biasa, di Masjid Sultan Iskandar di Bandar Dato' On pada hari Ahad lepas, Sabtu lepas dapat mengumpulkan 12,000 jemaah dan kebanyakan pemuda dan dewasa yang datang ke masjid untuk melakukan salat subuh. Kekuatan kita lah di sini. Dan banyak masjid-masjid yang saya pergi di Selangor, termasuk di Bukit Raja, yang juga memberikan basikal kepada pemuda-pemuda pelajar yang solat bersama dengan ayahnya. Dan inilah satu kempen yang indah untuk kita lihat, untuk kita lari daripada statistik 8% yang tidak solat negara kita. Dan alangkah malang kalau ini berterusan, sebab as-salah imanuddin wa islamul yakin aw sayyidul qurbat wa ta'at mayrash mu'min ila rabbi ardu was-samawat. Salat ialah tiang agama, ialah tiang keyakinan, dan dia adalah penghulu segala ibadah. Dia adalah cahaya ketaatan, dan dia adalah miraj mu'min ila rabbis samawat, dan wahya arkun al-wahid al-mutakarrar, dan dia adalah rukun yang utama yang berulang-ulang yang tidak boleh hilang dengan apa cara saja. Min al-Islam, dia adalah daripada rukun Islam. Alladzi la yasqutu bihal, tidak boleh gugur solat dalam apa sekali selagi kita sedar, lagi kita hidup, lagi kita dapat berfikir, selagi itulah solat tidak pernah gagal. Innaha usul ibadat, dia adalah asas ibadat. Wa aslu qurbat, dan dia adalah ibadat yang awal. Wa mada' ta'ah, dan dia adalah permulaan, adalah prinsip kepada ketaatan. Wahya rukun Islam. Wa asasubunyan, dan dia adalah asas bangunan. Wahya awalu ma yuhasabu anhu amru yaumil qiyamah, dan perkara yang pertama yang dihisab hari kiamat ialah solat. Dan Allah menyatakan dalam surah Al-Mu'minun, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un, dan berjayalah mereka yang beriman, yaitu mereka yang solatnya khusyuk dalam solatnya. Solat satu hal, khusyuk satu hal lagi. Marilah kita muhasabah diri kita menung kembali sejak kita mukallaf. Bimbang-bimbang takut ada yang kita tertinggal, yang kita cacat, dan iringlah setiap dengan solat fardu kita iringi kembali dengan solat kalau-kalaulah solat yang lepas tertinggal atau bercacat. Saya dan diri saya, untuk kita muhasabah malam ini, malam muhasabah. Sepatutnya saya bawa kuliah ini awal 1 bulan dulu, tapi kuliah saya tidak di situ. Dan mari kita ingat sekali, tuan-tuan, masa telah lewat. Allah memberikan peringatan usia manusia. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa wassana al-insana walidayhi ihsana. Hamalatu ummuhu kurha wa wada'uhu kurha. Dan kami siap manusia supaya buat baik kepada kedua bapaknya dan ibunya mengandungnya dalam keadaan yang sukar. Wada'uhu kurha, dan melahirkannya dengan penuh kesukaran. Wa hamluhu wa fisaluhu 3 syahra, dan ibunya mengandung dan menyusunya selama 30 bulan. Hatta iza balagha ashuddah, dan anak yang disusu tadi membesar sampai kepada kemuncak usia. Walau abadul arba'ina sanatan, dan sampai pada tahun. Qala, apabila usia 40 tahun sampai harus kita berdoa seperti ini. Rabbi azani an askana matakallati an antalaya wa ala walaya wa Allah sallallahu tadah wa aslih li fi zati inni tulaika baini minal muslimin. Al-Aqaf. Dan wahai Tuhanku, apabila sampai pada tahun kita berdoa supaya Allah berikan pesan untuk bersyukur di atas segala nikmatku yang kau berikan padaku dan pada kedua ibu bapakku, supaya aku beramal soleh yang kau ridai. Dan ya Allah, wa aslih li fi zati,
Ya Allah, perindahkan diriku dalam keluargaku, dalam zuriatku. Ini tu betul ilaika. Sekarang saya telah bertaubat padamu ya Allah. 40 tahun usia bertaubat. Wa inni minaslimin, dan aku sesungguhnya menyerah diri padamu ya Allah. 40 tahun Allah sebut usia bertaubat. Bukan maksud 30 tahun tak boleh taubat. Sayogia 40 tahun ialah usia checkpoint. 40 tahun checkpoint. 50 tahun checkpoint. 60 tahun checkpoint. Setiap yang kita sampai bersyukur, dan sampai dengan penuh kesihatan bersyukur, dan sampai usia yang checkpoint dengan masa yang lapang untuk ibadah, kita bersyukur. Tuan-tuan, 40 tahun adalah checkpoint, tetapi nikmat yang Allah berikan akan berakhir. Nikmat tanafus dan tanaim, nikmat la taqdaru bi thaman. Nikmat kita bernapas yang Allah berikan sejak kita dilahirkan, nikmat yang tidak boleh dibayar dengan sebuah harga. Tetapi nikmat ini akan berakhir. Ketika dalam ICU, napaslah bercongak-congak, kita akan hadapi masalah ini. Akan sampai masa kita, dan akhirnya jantung berhenti berdenyut. Sejak daripada kita dalam perut ibu, jantung berdenyut, dan sekarang telah hilang denyutan, tetapi otak masih hidup. Dan akhir sekali otak telah mengeluarkan satu gelombang yang besar sebelum kita berakhir. Dan doktor mencari sebab kenapakah gelombang ini keluar. Gelombang ini tak pernah keluar sebelum ini. Bila kita lihat gelombang ini ialah gamma wave. Gamma wave maksudnya gamma wave, gelombang yang keluar ketika kita sedar. Doktor membuat kesimpulan, walaupun kita koma 1 minggu sebelum mati, masa mati kita sedar. Sebab gelombang ini menyaksikan kita sedar. Masa telah berakhir. Perpisahan telah tamat, berhenti menulis. Dan sekarang kita akan menunggu keputusan perpisahan kepada Allah, dan kita akan dibangkit di pada masyarakat nanti. Dan satu hadis Rasulullah menyebut, inna ruh iza qubida tabul basar. Apabila ruh dicabut, mata melihat ruh pergi. Dilihatnya mata melihat ke atas, dan kita lihat kawan kita yang mati, mata terbelik melihat rohnya telah berpisah. Badan, jasad dan roh persahabatan yang sangat intim. Dan sekarang tiba masa berpisah. Perpisahan yang bakal kita bertemu di akhirat nanti, tuan-tuan sekalian. Dan apabila selesai ini, kita dimasukkan dalam bilik mayat, diletakkan tanda di situ, bulan bulan telah meninggal pada 7.24 pagi. Dan sejak daripada 7.24 pagi, maka hartanya berhak untuk diberaihkan, bukan lagi hadiah dia. Apabila dia telah meninggal dunia, tuan-tuan, segala-galanya telah hilang, termasuk namanya. Orang tak sebut nama lagi. Bila dia telah mati, orang kata mana jenazah? Bila jenazah dah sampai, bawa jenazah ke depan, nama kita hilang. Yang ada ialah jenazah. Mari kita ingat, tuan-tuan, saya dan tuan-tuan sebagai satu refleksi malam ini. Dan selepas beberapa jam, kaki kita, tulang kita akan keras. Kalsium berkumpul di sendi yang kita bicara tadi, keras. Kaki kita akan memanjang. Kalau saiz kita masa hidup dan saiz kita masa mati lebih tinggi. Segala tulang akan memanjang, mengeras. Kubur harus dilebihkan sedikit. Dan selepas 24 jam, 36 jam, kulit kita akan pecah, mengeluarkan nanah, dan datang ulat makan. Entah dari mana ulat yang datang. Selalunya ulat ini datang pada lalat, tetapi dalam bumi ada ulat yang banyak, entah daripada mana. Daging yang cantik tadi dimakan oleh ulat seluruhnya. Yang tinggallah tulang. Yang tinggallah tulang semata-mata. Yang tadi handsome tetapi sekarang telah tulang. Dan kita akan berada di alam barzakh. Wa min warahim barzakhun ila yaumil yub'atsun. Dan lepas itu kita akan berada dalam alam barzakh sampai hari berbangkit nanti. Hari bangkit, kita bangkit bersama-sama, dan kehidupan kita seperti kita singgah sekejap di pulau ini. Dan kita sentiasa mengharapkan kapal datang,
untuk membawa kita kembali ke tanah halaman, ke kapal halaman kita. Sepatutnya bila kapal telah datang untuk bawa kita kembali, kita gembira. Sebab kita di sini sementara. Tuan-tuan, dalam pengembaraan kita, bila kita berpindah ke Malaysia untuk pergi ke Amerika, wang Malaysia tidak laku lagi. Yang laku lah US dollar. Kalau kita bawa wang ringgit, tak laku lagi di Amerika. Dan bila kita pindah alam, wang dunia tidak laku. Yang kita bawa ke akhirat, kita harus bawa uang akhirat. Pahala yang kita lakukan, itulah barangkali sebagai tazkirah refleksi saya malam ini. Panjang, saya minta maaf dan saya tutup dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih.